dia more terkesan dekat Gen Z. Dia nak rasa validated tu kan, nak rasa validate tu kan. Validation ni, to me it's not really important lah. Sometimes kita we crave for it. Yalah, we want to be validated. Media news, I'm talking about like media news kan, pun dia post benda yang macam Semua just nak dapatkan traffic. Ya, betul. Instead of something yang macam mengarut kadang-kadang. Ya, betul. Instead of something that shows apa nama tu, ingenuity tau. Because I dah post kat social media, that's positive. But dan lepas tu ada setengah orang kata, kau ni saja kan nak tunjuk kau makan dekat tempat macam ni. Tak, yang diorang tu tak suka jangan tengok. Tapi pernah juga kan, talking about invasion privacy, pernah juga when people take your identity and then macam menyamar jadi you. Ada juga kan, kadang pernah kan you dulu. Jadikan social media ni sebagai platform untuk you berniaga, untuk you reconnect dengan kawan-kawan lama, networking, untuk you learn. Hey everyone, welcome back to another episode of ChatterBox Trio. We are your hosts. I'm Shakira. I'm Seri. Mia. Okay, so hari ni kita nak borak pasal satu topik yang dapat a lot of mixed opinion, which is social media. Betul tu. Tak kisahlah kalau you tua ke, you muda ke. Sekarang ni I rasa kanak-kanak pun dah ada social media. Kan? So makcik ke, imam ke, siapa-siapalah, semua ada social media. Betul. Kita ada positive and negative impact. Pros and cons je lah. Correct. Okay guys, so before we dive into this with more, I nak pesan kepada siapa-siapa yang baru kat sini, jangan lupa to subscribe to our channel and also follow our social media, so you guys won't miss any of the conversation. Betul. Jangan lupa korang subscribe ChatterBox Trio. CBT. ChatterBox Trio. Okay, so korang social media. Hari ni, this is actually very interesting topic lah. I hari ni memang betul-betul, I mean all of us memang kena kupas betul-betul what does social media do to actually our life. I mean apa impact dia. Apa impact dia, and also yelah macam tadi Seri ada mention there's pros and cons kan. So kita nak betul-betul kupaskan benda ni. Bila I tanya my circle of friends, ada split opinion lah about this. Ada some of my friends kata diorang okay with social media, it helps them feel more connected to each other. Tapi ada segelintir lagi yang bagi opinion yang cakap no, they don't like social media sebab it makes them rasa macam isolated, macam tak connected to one another. So apa korang punya opinion on this? But before you cakap your circle of friends tu, hari tu kita ada post juga dekat our Instagram. Question, the poll. Okay lah, tak ramai orang answer, tapi ada orang yang answer, they have mixed opinions. Okay. So both pros and cons jugalah. Yes. Tapi maybe next time, when we post something on our Instagram, kita should be more specific. Cakap for them to elaborate lah, so that we can also point out yes. So for me, let me start with the pros first lah. Social media ni helps me with networking. Networking, and then lepas tu connect me with other people yang macam yang ada same interest dengan I. So dulu I kerap guna Facebook. Okay. Tapi ni masa zaman Facebook lah, you mean? Zaman Facebook lah. Tu kita 2008 I think, masa Facebook baru betul-betul start. Kita start dengan MySpace dulu kan, ingat tak? No. Was it? Yes, Friendster. MySpace dulu, lepas tu baru Friendster. No, tak. I think Friendster first. Friendster dulu. Tapi that lain time I lah. was like 15. I think that was like 2003. That was during tapi masa kita lah secondary kot. lah. I think Friendster macam more Instagram. Yes. Friendster more like macam Facebook dulu. More macam Facebook. Tapi dia tak banyak function macam MySpace. MySpace mungkin macam TikTok, Instagram. MySpace. Oh my God. Macam lebih nak kena kawan. Dia macam ni, MySpace tu dia best sebab you boleh letak you punya, macam contoh hari ni mood you macam ni, you letaklah lagu. Kan boleh letak kat profile you. Boleh share lagu. Lepas tu you boleh answer question. You ingat tak dia ada macam you boleh change background semua Yeah. Tiba-tiba aku belajar coding. Betul juga. Masa ada MySpace tu. Masa zaman MySpace lah kita kenal orang semua kan. Itulah kita start tu. Siapa Kena yang start kenal. MySpace tu? Ingat tak nama Muhammad tu? Ya Allah, tak ingat lah. Handsome kan? Oh ya ke? Tak ingat. Weh, apa jadi dengan dia sekarang? Tak sure lah. Dia dah no space dah sekarang. No space. dah. Maybe dia pun join Facebook.
Ataupun Mungkin TikTok. sure. You never know Mark kan. Zuckerberg take Maybe we over should do some research lah nanti. Kan later. Tak Okay, apa. so teruskan Seri. So networking kat situ macam nak cari business ke, nak I ada jual part time, jual bake cakes juga. I see. So I have another page instead of my personal page. I jual cake. And ada setengah orang order. Ramai. I mean tak adalah nak kata about 100 over, tapi at least ada dalam less than 100, Okay. 80 over customers. I from Facebook or Instagram. So it help you in It that helps way. networking. Sell my product apa benda semua. So I think it's a good platform jugalah. Positive. Tapi ikutlah cara you menggunakan apa tu. And then macam kalau freelance, kalau pakai Fiverr apa benda tu? Fiverr. Not familiar with that. Okay, it's a Fiverr, yes. Thanks producer. Thanks producer. Producer dah berbunyi. What is that? Fiverr ni is a place for you to cari freelance job. I see. Yes. Nice. So dulu kadang-kadang I Back ada then buat. or ada lagi sampai sekarang? Ada lagi. sampai Malaysian sekarang. ke? Malaysian buat ke? Tak It's lah. international. International International. And then lepas tu it's a good pay juga. Oh, Kalau okay. Fiverr tu So networking, freelance job, LinkedIn pun sama. LinkedIn. Yes. Tapi kadang-kadang I macam confused. Ada setengah orang menggunakan dating apps sebagai LinkedIn. Networking lah. Kat sini nanti kita kupaskan pasal dating apps dalam topik lain. Interesting. Ya, dia orang cakap macam, "Hai, saya nak cari kawan, nak cari networking." Awak ni salah. Awak salah tempat ni, Dek. Awak ni Salah salah tempat. app ni. Bagi dah dia. I sampai sekolahkan dia, terus dia block. Tapi Okay. sebenarnya elok juga sebenarnya Interesting kan kan? LinkedIn jadi dating apps. At least kita tahu lah orang tu ada job Yelah tu. Tak, masalahnya dia nak networking. Maybe dia nak branch out business dia ke, buat insurance ke apa benda ke. Tapi guna dating apps. Which is so wrong. Yalah. Kan? Tapi itulah, itu opinion you lah. Basically Yeah. positive take pasal social media ni. Betul. Macam I rasa compare dulu masa tak ada social media, bukanlah nak kata macam for me, I think social media ni help me to actually gain more knowledge, belajar benda-benda baru. Yang dulu tak ada social media, you macam tak to expose to benda-benda ni tau. Sebab tak ada social media, so we don't have a platform to actually tengok. Macam sekarang ni ada social media, for me dia membantu I daripada segi I punya personal growth lah. Macam I belajar buat sabun, I punya produk handmade soap, Yang I you punya, jual dekat bazar tu. Yes, Cantik I barang-barang punya, you oh get. thank you. Oh, very nice I punya handmade trays, concrete trays tu semua I belajar through social media, which is TikTok. Honestly, I've always thought you went to classes. I tak tahu pula you belajar It's online. free, guys. It's free. Tak, Itulah sebab maksud bila I, dia dia jual tu, cantik. I ingatkan, dia ni pergi kelas, I kena belajar lah daripada dia. I dah berapa kali cakap dengan you, kan nak belajar daripada you. Boleh, you lah. boleh belajar, I charge you. Tapi I belajar yalah. free. Belajar free. Sekarang kita dah tahu dah trik dia social media je. Kan. Free je. Actually Tapi nak masak pun dah belajar dekat social media. Betul. Nak bake Betul lah. cake pun nak Everything buat pun kat kat situ situ juga. Kan Waming belajar masak dekat Betul. dia. Betul. Apa tu nama ada satu YouTube channel yang belajar masak Melayu tu, masakan Sekarang Melayu. dah banyak lah. Banyak, Terlalu banyak actually. You name it sedap lah. Apa dengan je. tak sedap saja. Ni, I suka tengok Cik Nom. Cik Nom, Cik yes. Nom, you masak ikut resepi dia. Sedap kan? Sedap. Sedap. I Tapi pernah kena try tiru satu. sebiji lah. Sebiji lah. You kena tiru sebiji. So Memang YouTube sedap. dekat sebelah handphone, dekat sebelah periuk tu lah kan. Yeah, Sebelah of kuali course, semua yeah. tu kan. Macam itulah. Tapi not only macam belajar benda baru daripada segi macam yang benda-benda yang yelah produk-produk. At the same time macam you boleh belajar benda free untuk personal growth you. Contoh lagi satu is macam I ada belajar, ada ambil kelas mengaji yang berbayar, paid, tapi TikTok help me to dapatkan kelas for free. Tapi kenapa you nak ambil kelas for free kalau you dah ada kelas berbayar? Sebab dia tak macam tak In terlalu detail. fokus tak in detail. Yalah. Dia macam kelas TikTok ni dia ramai tau. Dia macam ustaz tu dia memang bagi free je. So ada 50 viewers ke, dia buat live. Dia You buat mean live, macam dia buat mengajar Zoom tajwid. meeting, Zoom Tak, meeting macam tu? dia buat TikTok live, dia mengajar tajwid. Mengaji bersama dengan dia. Besar pahala dia. Bagus. Itulah dia tak charge, itulah saham akhirat dia. Dia nak buat macam tu. Tapi at the same time you can take personal class. Macam mana you nak tahu personal class ni pun through I tahu through social media juga. Some of my friends pun join classes agama ni through social media. Dia tengok ad-ad kat Yalah, social media. bagus So juga maksudnya sebenarnya. benda ni Bagus, memberi impact yang bagus lah dekat live kita. Itulah. Ha. Nanti you share babe. Sebab I rasa I pun kena start mengaji balik ni. Okay, boleh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kan memberi Alhamdulillah. inspirasi
Inspirasi. Apa, Betul juga. you know, it's a good thing kan. Tadi sebelum recording, kalau korang nak tahu, dia dah start lagu nasyid. Kita dah take mood lagu. dah kan. Dia dah prep lagu nasyid dia dulu kan. Apa salahnya daripada nyanyi lagu Dua Lipa, baik kita nyanyi lagu nasyid. Apa nak tahu sudah lagu dia. Itulah I pun tak tahu. Tak nak cakap jugalah yang you tadi you add on macam I kan ambil tennis lessons kan, I have coaching and everything. Tapi I still tengok dekat Instagram tu for tips sometimes how to improve yourself. And it's free, how right? to improve your little nitty-gritty thing. And actually sebenarnya memanglah I pun nak add on juga tadi you cakap pasal networking kan about this thing. Actually memang social media ni dia memang gather everyone. Dia macam mengumpul semua orang lah on shared interest. Tak kisah korang ada interest apa-apa pun. Actually benda-benda yang pelik yang dulu kita selalu macam kumpul stamp lah, kumpul tak tahulah, kumpul benda-benda pelik lah, duit ke apa, duit tama ke apa kan. Mesti ada je community out there. Maksudnya It's what just you for trying everyone. to say is with social media ni membantu you to reconnect orang-orang yang share interest dengan Betul you. juga. Yelah kalau tak ada social media, bayangkan macam mana you nak cari, contohlah you collect stamps kan, you nak hantar surat kat siapa? Betul Kan? juga. Sometimes kan Pen pal. kadang-kadang You nak cari pen pal? Tak, itulah maksud I perbezaan tanpa Perbezaan. dan ada Okay, social faham. media. Kadang-kadang orang-orang introvert ni kan, dia tak berapa selesa untuk bercakap, bersua muka dengan orang kan. Sometimes you can just start talking with someone on social media first. Because you macam Betul. at least for introvert it's actually bagus social Betul, media tak payah untuk tengok buat muka. kawan. Borak lah, tak payah tengok muka dulu. Okay. Yelah introvert kan. Introvert. Ataupun insecure people lah. Dia tak yalah. nak tengok muka. Dia nak sembang je, type message dulu. Overthinking nak masuk sekali tak? Boleh juga. Okay. So selain tu kita juga rasa social media ni bagi kita platform untuk macam tunjuk kita punya creativity, tunjuk kita punya bakat. Correct. Like for example Actually, Mia tadi tu dia pandai buat sabun, dia pandai From buat social sifat media. stuff. Yes. I rasa you ada juga kumpul all those Miniatures. Miniatures. Aku pun tak faham apa benda lah dia punya. Tapi bila tengok kan dia you ada post juga dekat you punya Instagram kan pasal you punya miniature yang you buat sendiri. Cantik. Sumpah cantik. Thank you. Mia ni memang kreatif actually orang dia. Tak, sebenarnya I pun tak tahu I kreatif sampai sekarang ni baru tahu. Maksudnya social media lah. You faham tak? Macam actually social media ni kalau you betul-betul gunakan dia sebagai benda yang baik, Positif. jadilah baik. You carilah benda. Correct. Macam contoh you tak tahu you boleh nyanyi contohnya. You hari-hari tengok TikTok yang karaoke tu you praktis tiba you penyanyi. Tiba-tiba you pandai nyanyi kan. Tak, Orang tapi dapat. macam you tapi tak ada suka setengah tau. ada setengah orang perasan pula dia boleh nyanyi padahal out of pitch lah. Macam memang sumbang teruk lah tapi Dia confident. kena bersosial media lah. Betul lah. Tapi dari this app ada apps yang memang nyanyi satu tak tahulah, tapi ada kawan dia pakai apps ni dia menyanyi and aku macam Dia mencari apa mencari apps tu orang membantu dia. Tapi ada tak, yang sedap, dia ada ada yang ada sedap. group dia nyanyi and orang-orang lain pun support je. Sedap je. Tapi sedap je. kan? Your Sedap voice is Sis you muka I tak convince. Sis you muka I tak convince. Kalau yang join tu semua suara Alamak. macam dia susah lah. Salah kan? Semua macam but dia supportive of each other babe. Tak apalah, Macam, that's why lah. Oh my god, you're so good. I macam Okay. boleh question. Betul jugalah. Okay, satu lagi lah I nak cakap juga add lah. I think social media ni memang orang kata platform terbaik lah for you to express your creative creative expression, you know. Maybe- Bukan saja dapat like you dapat apa tu macam buat anything yang kreatif, tapi juga you pun berdapat menjana duit dalam benda tu juga. Like if you buat blogging Oh, true. social Betul. media stuff macam kita ni kan, ChatterBox trio ni walaupun masih suam-suam kuku. Alamak, sis Baru promote pula je. babe. Baru promote pula. Tapi Yeah. kita pun mengambil peluang ni kat social media to create a safe space where we can have like this conversation and also for our ideas to be heard. So actually memang luas lah. Orang nak kata kalau dia punya positif ni memang sangat-sangat luas. Depends on how kita nak nak utilize the social media I tu think macam mana. it's also depends on you punya nawaitu niat masuk Islam pula kan. You masuk konsep Islam. Nawaitu cara you function you nak gunakan social media tu. Boleh je buat benda-benda lain nak jana duit. Contohnya OF. Tiba kan. Yelah. Tapi sis. ya Allah. Tak yalah. Okay, tak apalah. Tak yalah. Siapa yang tahu, if you know, you Alamak. know. Yeah. You know, I don't tak know, tahu. it's Tak okay, apa, you don't ask. elaborate. Nanti biar bagi I faham apa benda tu. Nantilah di sebalik tabir kot. Di sebalik tabir nanti kita tabir. discuss. Ada je. Tapi depends lah. Macam apa yang you nak buat. Apa Nawaitu lah macam you cakap tadi. Ya, betul. Betul. Mm-mm. So, That's true. okay. So, kita dah kupaskan positif.
let's go to the negative impact. I think ada satu benda before we dive into yang negative. I think I baru terfikir ada satu benda yang important for me to also share lah. I think with adanya social media ni, you guys notice tak yang macam sekarang ni bila you compare dulu kita compare dulu lah. Dulu in terms of nak tahu news, you kena keluar bawa kereta pergi beli surat khabar contohnya. Or kan? tunggu berita pukul 8. Tunggu berita pukul 8 Buletin dulu utama depan TV. Betul, dengan Lepas ada tu tengok TikTok Kamarudin gambar Mapeh. clock. Tapi dulu I ada crush tau. Kamarudin Mapeh dengan Yasir Mansur, I think nama. Okay, I do not know I tak tahu siapa yang nama you sebut diorang. ni. So I tak pay attention. Tak. Sebab itu macam mak dan bapak I je tunggu pukul 8. Okay, pokoknya I nak tunggu habis cepat sebab I nak tunggu cerita lain cepat lah habis setengah jam ni. tak, pokoknya maksud I apa yang I nak cakap ni, dulu kalau kita nak tahu berita, either kita tunggu depan TV pukul 8, that's one way. Another way is you follow lah your parents keluar beli surat khabar kat luar. Bayarlah RM1 ke berapa tak surat khabar zaman dulu, RM80 ke RM1 untuk dapat tahu isu semasa. Macam sekarang ni ada social media, you dapat tahu berita global issue ke apa ke dengan macam just one click away betul. at your fingertips. Contohnya isu sekarang ni macam berlaku, tak kisahlah dalam Malaysia ni macam-macam benda berlaku kan, satu dunia macam-macam benda berlaku. Tapi yang paling kritikal sekarang ni, let's say kita sentuh sikit pasal banjir lah, baru-baru ni banjir kan, yang berlaku dekat Kelantan. Without social media, kau nak tahu benda tu tak rasa lambat. Itu pun kalau kau tengok TV pukul 8. Kalau let's say kita ni orang yang kita kan orang busy kan, balik kerja kadang-kadang you lepak kejap, mandi, lepas tu you baring tertidur pap, you tak tengok berita, dah miss. Dan besok kalau orang beli surat khabar kat office, you baca lah. Kalau orang tak beli surat khabar, pap, tak tahu pasal banjir. Sekarang dah tahu dah. Sebab dengan adanya social media, so kita pun boleh lah buat bantuan, tolong-tolong masa-masa banjir, what not, apa semua. Dan from social media pun kita tahu juga basically yelah mana channel-channel yang right channel to actually donate, mana right channel yang you should follow to get more updates. Even sekarang saluran-saluran berita pun dah ada social media kan, which help us to get to know about all this dengan cepat. So tak ada reason untuk tak tahu dan tak ada reason untuk tak membantu, betul tak? Betul. Itu juga pasal juga yang kita pun banyak influencer kita ada yang buat kan Khairul Amin, ya betul. Ya, Khairul Amin sampai sakit-sakit Kesian lah dia kan. Tapi masalahnya aku tengok Khairul Amin je yang aktif. Betul. Itu my favourite influencer tu. I pun suka dia. I mean he's very macam dia very humanitarian lah. Humanitarian. Dia akan not just masak, tolong orang masak, tapi diorang tolong orang dari segi ekonomi. Dia buat bisnes banyak kan dekat Kelantan. And you can tell you can tell that he's actually very generous, very genuine. Like betul. Dia buat tu bukan macam he's humble actually. He's very humble. Buat yang fake. Dia bukan saja nak tunjuk ke apa benda, tapi dia memang buat ikhlas. Memang dia nak tolong orang, dia nak buka more working opportunities. Betul. Tapi kan yelah, since kita tengah cakap pasal influencer Malaysia ni, I macam terkilan sikit lah actually pasal kes-kes yang macam banjir, what not apa semua. I rasa macam dia lebih kepada apa yang I tengok kat social media lah. Khairul Amin tu memang banyak lah expose pasal benda ni, keep on reposting lah, share channel, nak donate. Yang lain-lain macam senyap. Or maybe I tak tengok yang lain ke macam mana. Ataupun mungkin sebab dia yang paling dekat. Dia yang kan, proximity dia Kelantan kan? Dia orang Kelantan. Bisnes dia kat Kelantan. Oh, so orang yang bukan Kelantan tak boleh tolong ke macam mana? Tak. Tapi he's the nearest and he's the easiest to reach them out. I was thinking lah. Okay lah, husnuzon. Kita kena fikir baik-baik. Tapi betul Tabik, I nak cakap. Okay lah, kita kena husnuzon. Tapi betul je cakap. Macam I nampak kurang yang influencer lain. Betul. Sebab plus I rasa yang this banjir ni, pada I lah, dia kurang dapat sambutan. Tak nak lah kata sambutan, benda tak baik. Tak, maksud I kurang dapat macam exposure daripada yang last year punya banjir pun teruk juga. Tapi banjir kali ni pun teruk juga kan. Tapi I think sebab kenapa exposure kurang tu maksud I. Pada satu negeri kan, yang itu macam even dekat Shah Alam Shah Alam ke? Shah Alam tu something like that. So I rasa sepatutnya kenalah juga the exposure tu kena sama juga biar orang pun faham macam kita kena membantu sekarang macam very genting teruk. Lagi satu guys, ni pun I think we have to put it out there lah, since kita dah ada platform yang sesuai untuk mengetengahkan benda-benda ni. I rasa for those yang jadi influencer ataupun yang nak jadi influencer, on the way nak jadi influencer, macam kita yelah, masuklah kita kan, insyaAllah. Tapi I rasa kita kena gunakan platform social media ni dengan cara, I mean
leverage lah on social media. Correct. Take advantage on Correct benda-benda lah. yang betul. Contohnya, bukan you tak boleh macam gunakan social media untuk share you punya personal life every day. You can use social media untuk share you punya, yelah, you ni seorang yang cantik, you seorang yang kaya, you seorang yang suka travel, semua tu boleh. Tapi maksud I, since you dah popular, why don't you macam take advantage on gunakan social media you sebagai platform untuk menyebarkan benda-benda macam ni lah. Bila time Betul. kita ada keadaan kritikal where kita perlukan orang tolong donate. You popular, orang tengok you tau, you public figure. Gunakanlah platform ni untuk minta donate That's your through you. social responsibility lah actually Kalau sebenarnya. kita yang minta, you faham tak kawan-kawan kita apa? Kat Instagram you berapa ratus? I 500 ikut kawan-kawan Alah, I. kawan Itu I pun sikit je. bukan semua kawan. I ada 2,000 lebih. So kalau I letak sila donate for Kelantan contohnya, not sure lah. You tak faham ada, tak? maybe the Kurang close friends lah. exposure. Tapi lepas tu orang akan question, betul ke Mia ni bagi dekat Legit ke? Legit ke Kang dia bagi dekat dia beli bag Tapi ke? sebenarnya I percaya lagi kalau Mia yang post suruh minta duit daripada siapa-siapa post suruh minta duit. At least macam kawan kita tak kena tipu. Budak-budak Yelah. 60k selalu tak tipu. Yelah, babe. faham lah, kan? Budak-budak 60k. Tapi kan I just nak ni personal experience I memang pernah ada experience gunakan social media sebagai tempat minta bantuan, minta donation. Masa tu nak tolong anjing, ada stray dog ni. Stray dog ni I hantar pergi vet, which cost me a lot lah, beratus-ratus masa tu. So I memang perlukan bantuan. Walaupun I bukan influencer, I gunakan Facebook, I gunakan I punya Instagram. Adalah seorang donate. Berapa? Alhamdulillah, walaupun I tak popular, ada seorang donate. Alhamdulillah lah Yelah, kan. patutnya Tapi boleh lah people 3-4 orang tapi seorang. Tapi Alhamdulillah lah, thank you kepada orang yang donate dan membantu anjing tu. tapi Anjing tu dah selamat dah. nowadays orang much more into this kind of like animal welfare ni sangat terjaga lah, alhamdulillah. Dengan ada social Dengan media, ada right? social You perasan media, tak? orang ada community dia memang Yes. dog lovers, cat Ya. lovers, Dia apa macam semua lovers lah. awareness about dogs, about stray Betul. cats ni makin Diorang berleluasa. memang nak tolong. Memang ikhlas. Dekat kawasan kita tinggal tu, ada this one guy I follow. Dia memang bagi makan dekat strays. So every day he will go around. Dia business owner lah. So he will go around bawa makanan dalam bucket. Actually dah ramai buat benda macam tu, tapi he's one of them lah. Dia bawa makanan and then lepas tu dia taruh. So I rasa dia ada post juga. I rasa maybe ada orang donate sekali dekat Yelah. bagi duit, chip in, and then lepas tu dia he put an extra effort where he actually goes to put it on macam dekat pasar besar Taman Tun. Bagus kan? Dekat tepi-tepi kedai dia ada macam tempat bekas. And bekas Yalah, tu bagus. diorang tak buang. Bekas plastik container biasa je. Just top up food, top up food. Ya, sebab all these Itulah. cats alhamdulillah well fed. Tapi itulah maksud I korang. Okay, before kita close bahagian yang positif punya opinion ni, this is kebaikan social media, betul tak? betul. From social media ni actually a lot of good things yang kita boleh keep doing if we betul-betul gunakan dia in a good way lah kan. Tengok macam kawan-kawan spread tadi awareness tu, about animals and all. kalau kita gunakan untuk kebaikan, memang macam-macam kita boleh Betul, buat. Actually it's like I katalah limitless actually. Limitless, betul? Limitless, yap. Okay. So what about, okay, sekarang kita dah kupaskan yang positif kan. Negatif social media rasa banyak ni. Ni pun limitless juga, Syakira. Ini pun limitless juga. Limitless, Sampai ke tapi kita esok pun tak boleh. sempat nak cakap semua kan. But Okay. yeah, what is your take? Apa korang punya opinion? Let's start with Seri. For me, I rasa invasion of privacy lah juga for this. Sebab in a way, kadang-kadang orang akan tahu I because dulu masa zaman jahiliah lah, zaman I tak berapa ada kesedaran tentang Alhamdulillah I should lah, have sekarang dah sekarang ada. ada kesedaran lah. Amin. Bila I post something, orang akan judge, orang akan invade my privacy. Okay. Contohnya kalau I pergi makan kedai mahal sikit ke, diorang macam Seri ni belagak lah. Padahal aku makan kedai tu macam sebulan sekali. Padahal tak je minta ke. duit korang pun kan? Tak minta sedekah pun, tak ada minta suami kau belikan aku, bayarkan makanan aku ke, tak ada. I bayar sendiri. I self-sponsored. Once in a while, why not? And then lepas tu, dulu because back then I was a reporter, get to experience makan dekat hotel, dekat restaurant, fancy restaurants, apa benda semua. So all these things I post. And some people, they want to know like, Seri, mana yang makan sedap ni. Because I dah post kat social media. That's positive. But then lepas tu ada setengah orang yang kata, kau ni saja kan nak tunjuk kau makan dekat tempat macam ni. Tak, yang diorang tu babe, tak diorang suka ni- jangan tengok.
To be honest, orang-orang ni sebenarnya jangan-jangan dia ada personal Vendetta. problem tau sebenarnya. Dia ada ni- masalah hati lah Dia ada sebenarnya. masalah personal sebenarnya. Ni dia ada masalah hati. Ni eloklah pakailah ni guna TikTok tu bercari ustaz. Kenapa nak? Tadi dah Kalau cakap dah kan? I suka tengok orang-orang tunjuk-tunjuk kekayaan dia orang. I tak adalah nak menunjuk-nunjuk tak kekayaan. ada masalah hati tak apa. Ni orang yang ada masalah hati tu ada tengok orang tu. babe tunjuk macam dekat kapal terbang, tunjuk ada leg room, maksudnya business class. So kita tahu Ada orang But janganlah berhati iri orang tu hati. ambil business class, tapi babe, I suka. Don't be I, jealous guys, lah. korang kat mana business class? I sukanya. I would want to know like what flights, what airplane apa benda semua Yelah, ni dia yang depends patut on the person. Weh, depends kalau kita on how you positif, see it. apa yang kita tengok Betul. negatif pun jadi positif. And then lepas tu kadang-kadang bila I makan, I tunjuk lah, I cakap, oh but I don't really like the food, although like it looks fancy ke apa benda, but Pun tak komen. sedap. Tak sedap. I cakap tak sedap. So ada setengah kawan-kawan I yang memang akan cakap, tak sedap So diorang tak pergi. So you know like membantu orang lain lah, menjimatkan duit orang. So tak adalah orang tu macam nanti kadang dia dah pergi, Seri kata hari tu sedap, tak sedap pun. You know, I usually give comments or critics. So in a way, tapi to me kadang-kadang orang macam start invading my privacy. I pergi mana, I buat apa. Dulu I selalulah post. Kalau macam I ada kawan-kawan yang akan cakap, Seri hari ni tak benang Seri. Itu tak apa maksud dia tak berbenang. So story Instagram story cuba I ajar pendengar-pendengar apa tu benang. Sikit. Macam jahit benang, macam dia bukan macam yang besar je story. Kalau ada dua kan, kalau ada satu je. Oh, maksud you sambung story you non-stop. You ada banyak dot. Dia dah cakap tak berbenang hari ni Seri. Sekarang betul lah you kurang berbenang. I tunggu benang-benang you. Tapi I tak ada live dah. I macam ya Allah penatnya. Tak ada masa dah nak berbenang-benang story-story ni. Kadang-kadang macam because saya tak nak orang tahu pun Kena apa start I buat. balik babe. Ya sekarang kan nak jadi Ya Allah, social ya media Allah, ya influencer Allah, ya katanya. Ya Allah. Yalah. Apa tu? Itulah juga pasal yang invasion of privacy tu. Tapi pernah juga kan talking about invasion of privacy. Yeah. Pernah juga when people take your identity and then macam menyamar jadi you. Ada juga kan? Okay. Pernah kan you dulu? Tak tu dulu Ni berlaku lah. berlaku. Actually kan? ada I A lot punya of cases like Telegram. this, not one. I take down my Telegram. I dah memang deactivate my Telegram sebab ada orang it was hacked. Okay. And then they start messaging every single one of my contacts Scary. and start asking for money. Oh my god. Ni apa? Twitter? Instagram. Inilah all this scammer No, hacker Instagram. punya Telegram. Sorry, Telegram. You try tak contact Telegram tanya? Ya Allah, mula-mula I cakap dengan dia tak ada contact, and then they said because this thing is quite common. A lot of people has dah kena dah. Maknanya dia orang security tu tak power lah. Ya, betul. Tapi lepas tu bila I cakap dengan dia, if you want this person, sebab masa kerja reporter kan ada banyak politician contacts. So I cakap if you want this particular politician to be hacked or all the politicians in Malaysia to be hacked, sila lepaskan je my Telegram. Lepas je, biar je. Within like a day or two, I got a call back from SKMM, Suruhanjaya Komunikasi Media Malaysia. Okay. Oh, laju Dia 2 call days after that? 2 days. Quite fast So dia dapatkan retrieve balik my account. So I tengok satu-satu, ya Allah ya Tuhanku, macam-macam lah. Dia minta duit ada. Macam dia tahu mula-mula. Wait, tapi I No, nak because ada orang contact I. Dia orang cakap tapi dengan nak I. puji lah SKMM tu laju buat kerja. Sebab masa I dapat tu, ada orang call I. Kakak makcik dekat gym pula. Dekat gym yang I pergi. I dulu pergi one of the gym Makcik dekat gym. makcik gym tu pula. Seri ada masalah duit ke? Seri kenapa message saya dia dekat pun kena minta duit. dia orang tu minta duit dekat Telegram dia. Weh. So lepas tu makcik tu cakap, Seri ada masalah duit ke? Wait, jap, hacker ni Malaysian ke? Tak tahu lah. Apparently dia cakap bahasa Melayu. Malaysian Dia cakap lah. bahasa Melayu. Banyak sekarang babe. So the reason why I terlepas Bahaya. dia minta ada seorang pengarah perhutanan ni, dia message I. Lepas tu cakap akaun Telegram saya dihack. Awak boleh tak print screen awak punya Telegram? Bila I print screen, apparently ada satu dekat Telegram, kalau korang pakai Telegram, dekat atas tu akan ada korang Telegram korang ke korang. Okay. As in, dan lepas tu dia akan bagi code. So that code, when I print screen, dia akan dapat code tu. So dia akan pakai hack I punya account. Pakai code tu. So yang orang hutan tu lah yang hack you sebenarnya. Yalah, bukan. Dia pun dihack. Dia pun dia dihack. pun dihack. Jangan, you kesian pengarah Hackers tu perhutanan dapat tu. contact
Seri Ifram yang orang hutan tu lah. Pengarah dia. Pengarah hutan. Pengarah perhutanan. Ya Allah Syakira. Pengarah. So I bukan nak cakap contact I bukannya orang-orang biasa, tapi ada je orang yang I tepi jalan. Dulu masa kerja reporter I kena jumpa semua orang. Betul. Kadang-kadang I nak tahu masalah tak ada air. The way she describe orang-orang tepi jalan tu lain. Betul. Kadang-kadang makcik sampah tu pun nak kena tanya tau. Lebih tinggi pada kita tau. Betul. Betul lah. Lain kali kita kena kita kena lebih kopi tepi jalan, kopi dia RM15 So jadinya kita kena lebih macam berwaspada lah. Kalau kita dapat mesej pelik-pelik dari kawan kita, jangan-jangan dia kena hack. So kena bagi tahu terus kawan you. Betul ke ni? Janganlah bagi je duit. Tapi masa tu I tak tahu kenapa. Maybe sebab I bodoh ke apa. Before tak lah, bukanlah bodoh, naif lah kan. Elok sikit. Okay. Tak ada live, tak tahu, tak pernah kena babe. Kan? kiranya invasion of privacy ni, I teringat. Korang tahu tak, a few years ago there was this case of this influencer, tak perlu sebut nama lah, dekat Bukit Damansara tu, yang dia punya stalker broke into her house and tinggalkan macam-macam benda lah dalam rumah dia. Rosakkan dia punya painting, even dia buat benda yang kotor lah, lap-lap dekat sofa dia. You know what I mean lah. Dia macam ni, influencer ni, dia lah influencer. You memanglah hari-hari dia akan post you dekat mana, you dekat mana, you kat mana. Tapi I think because stalker, dia memang kalau dah stalk you, dia memang stalk you kau-kau lah kan. Betul, dia memang akan jadi investigator lah. Macam hari ni dia post kat sini, okay, dia akan ikut you punya trend tau. Macam unfortunately influencer ni everyday dia post dia dalam rumah. So nampak tau rumah dia. Lepas tu bila dia post time dia kat balcony, you can tell kat mana dia tinggal. I tengok pun I tahu kat mana dia tinggal, because we all went to that place. Actually rumah dia kat atas, bawah tu is restaurant, is cafe, and it's quite a popular cafe in Bukit Damansara. So kalau kita orang biasa boleh tahu, apatah lagi stalker yang hari-hari tengok you. So end up memang stalker ni lah. Memang pada satu hari ni, I can't remember whether she was in the house ke dia dah keluar, I can't remember. Tapi stalker tu memang broke into her house, rosakkan painting dia, pergi kat toilet dia, ambil baju-baju dia, cilok baju-baju dia, lepas tu tinggalkan benda kotor dekat lap-lap dekat dia punya couch apa semua, koyakkan couch dia. Teruk sangat. Teruk. Memang jadi police case, and it was very very stalker ke haters? No, stalker. Dia ambil baju-baju, dia terlalu obsessed dengan this lady. Tapi kenapa dia rosakkan couch? Dia taruh, sebab this influencer ada boyfriend. Dia tak suka lah benda-benda ni. Sebab orang-orang yang stalker ni mestilah ada a bit lah problem, masalah itulah, problem. This is related to apa point Seri cakap tadi, invasion of privacy. Maksudnya macam Syakira cakap tadi, I ikut sikit apa yang you cakap tadi kan, you kena berwaspada. Basically boleh lah share, sebab you influencer memang you boleh share, tapi apa yang you share tu, content you share tu patut lebih berhati-hati. You janganlah share dalam rumah hari-hari you tak boleh keluar ke? Keluar je lah kan. Tak, rumah dia cantik sangat lah. Rumah dia memang cantik, tapi ada je banyak orang lain yang lebih cantik. Tapi dia rumah tinggal dekat Damansara Heights kan. Tapi jangan post macam you punya view kat luar. Jangan tunjuklah terlalu. Kalau ada view kat luar kan, orang tahu dah mana you tinggal. Betul. Exactly. Orang pandai pada kita. Kita tak realise tau yang kita, maksud you macam you share kat dalam rumah, you tak terfikir yang aku ada stalker. Tiba-tiba ada stalker betul. So tak nak lah kan. Takut tau bila dengar kes tu. Korang tak tahu kes tu? I think couple years ago. I pernah terdengar, tapi I really macam tak
Tak pay attention sangat. I terdengar orang beritahu tapi I tak tahu siapa pun. Tak apa, lepas ni I nak Google siapa. Nanti beritahu lepas ni kejap lagi siapa. I discuss nama Itulah, dia. ada satu lagi lah kan yang I perasan kita cakap pasal all this problem di social media ni semua kan. Ada satu benda yang I realise all through this years is actually kan macam the function of the like button tu. Sekarang ni function of the like button tu dah macam jadi obsession. Maksudnya orang dah jadi macam Just sebab nak like, sebab nak apa nama dia tu, dia macam dah jadi macam important tools for validation. Yelah. Sampai to the point where That's people true. obsessed with getting likes. Betul. I rasa lah sekarang ni nak Especially mengejar, I rasa macam generation muda ni, Gen Z ni betul. kan. Tapi sebab nak mengejar likes ni kan, betul juga generation muda ni lebih terkesan. Betul. Sebab dorang punya self-worth belum develop lagi, belum matang. Betul. So jadinya dorang memang looking for external validation. Yes. Lagi banyak orang like, dorang rasa lagi Lagi popular. rasa, yes. Lagi Lepas tu up lagi rasa macam diri tu. tu lebih Faham macam tak? Tapi you guys berharga do know macam yang tu. actually kita ada boleh buat account bots masa I kerja another company. There's this guy. Dia punya followers dekat Instagram dia kebabum. And then lepas tu one of the Fake one, you mean? he created it on his own. Then lepas tu from all these bots accounts, dia like sendiri posting dia. Okay. So macam Tapi itu ada. memang Itu itu yalah. memang critically nak rasa macam validated kau tu Yeah. rasa dah sampai mental. Itu dah mental sangat. Mental betul. Yeah. Disebabkan nak mengejar like ni kan, I rasa sampai even, okay, I tak nak cakap social Apalah. creators lah. I nak cakap even siapa-siapa pun dia akan posting yang macam not so yang superficial, yang catchy, just to get traffic. Instead of being authentic. Faham. Sekarang ni I nak cakap lah, since you pun dulu orang media kan, even now I perasan, even media news, I'm talking about like media news kan, pun dia post benda yang macam Semua just nak nak kejar. dapatkan traffic. Ya, betul. Instead of something yang macam Mengarut Ya, kadang-kadang. betul. Instead of something that shows apa nama tu, ingenuity tau. Yes. Macam kadang-kadang you rasa tak headline you- dia dulu konsep dia sama lah macam dulu headline tu memainkan peranan Peranan penting. penting, So let's say the catchier or lagi like macam lagi pelik, lagi orang akan baca. Ya, that's true. Macam you baca Mastika dulu, kalau you baca Mastika masa kecil-kecil You tu kan, akan pay attention to topik mana yang paling macam mengarut kan. makcik Lepas tu you nak timbul baca. daripada kubur lah. tak, sekarang ni yang funny thing ni, Dah mati 10 tahun bangkit balik. betul. Dan funny thing sekarang ni, even yang mainstream media pun yang sepatutnya dulu more investigative journalist, sekarang ni dah jadi Mastika depan headline ni. Tu tak dinafikan. Betul tak? Sebab tu sekarang ni orang macam lagi Sorry guys, I teringat yang makcik dah mati 10 tahun bangkit balik. Ada cerita-cerita macam tu. Betul. Ada. Aduh. Tak, tapi tu dulu, I think tu dulu zaman kita dulu lah. Zaman kita daripada kita kecil-kecil. I rasa I start baca Mastika masa umur I 7, 8 Masa tu tahun. tak ada social media babe. So the only Dia tahu entertainment you entertainment. adalah manga Goku, Mastika. majalah Dragon Ball, Doraemon, ni Doraemon, gila-gila, ya Allah, Ujang. gila-gila Sekarang ni Ujang. headline news sekarang ni URTV dulu babe. URTV punya dulu Headline masuk ya, dekat betul. main headline babe. Betul. Sekarang So macam kan selalu sekarang kan artis-artis kan sekarang punya cerita. Tapi betul lah, just nak ikut balik apa yang Syakira cakap kan. Pasal apa tu, yelah, generation sekarang ni, especially Gen Z lah. Bukan nak kata kita ni tak terlibat, tak include, tapi dia more terkesan dekat sebab Gen dia nak Z. tu. Dia nak validation. rasa nak rasa validated tu kan, nak rasa Betul. validate tu kan. I rasa Betul. macam tak tahulah apa pesanan kita untuk dia orang. Tapi Sebab honestly benda tu tak penting tau. Validation ni it's not, to me it's not really important lah. Sometimes we crave for it. Yalah, we crave. We want Tapi to be apa yang validated. menyebabkan kita crave for that? I think benda ni adalah impact social media yang negatif. Betul tak? Bila tak ada social media, you tak rasa ke you tak fikir pun pasal self validation ni? Betul. I Tak, rasa actually I pun people, to be honest, betul, I pun correct. pernah terkesan masa baru ada social media. I sibuk nak tengok. Ni masa kita, itulah masa zaman MySpace. Kan you tangkap gambar jenis yang macam ni, selfie kan. Lepas tu Lepas tu kan lepas tu tak masuk kita pun terkesan. I honestly pun terkesan. Tapi kenapa? Just rasa macam bestnya orang like gambar kita. Actually betul. Maknanya kita cantik. Maknanya Sebenarnya kita I pun nak comel. share sikit lah. Okay, memang I kata younger generation tu memang terkesan. Sebab dorang younger generation ni, dorang lahir-lahir je dah ada social media ni semua. Yeah. Beranak je dah social Zaman media. kita Mak dah bagi dulu, iPad dah. Instagram keluar masa kita 18, 19 years Betul. old. Masa tu kita walaupun muda lagi, tapi tak adalah sebelasan Tak tahun. adalah crave sangat for You this. start ada handphone umur berapa? Form 1. Form 1. I form 3 tau. Syakira? I selalu terlambat lah benda-benda ni semua. Something like that lah, form 1, form 2. Tadi okay. nak sambung tadi.
kita kan start Facebook semua masa dah tua sikit. Mesti kita Yeah. ada some sense of self-worth. Yes. You start Facebook masa bila? 18. I start Bukan Facebook, Instagram 18. Instagram I started 19 I think. masa you Instagram 90 Masa- tak kot. masa- I rasa I 20 kot. I 20 plus, 21, 20 20 plus. So masa tu plus. kita bernasib baik babe. Kita belum muda lagi. Kita masa dah ada Dah ada a bit of matang self-worth. sikit And lah. plus Kita dah dulu tahu. diorang tak develop sangat. I dulu masa start Instagram post-post gambar objek, gambar-gambar pemandangan, gambar-gambar makanan. Lepas tu I letak I post gambar gambar selfie baju. I sekali. Oh, terus banyak like babe lepas dapat gambar selfie. Lepas tu aku terus semua gambar selfie. Lepas Itulah I kata maksudnya kita mengejar juga babe. Kita pun terkesan. Kita terkejar Tapi like betul so. apa yang cakap kan, sebab kita ni start umur dah macam masa tu dah ada self awareness bla bla bla, so tak adalah terlalu terkesan. And then another thing I rasa macam pasal negative impact of social media ni, for me personally I rasa social interaction tu dah kurang, lacking of social interaction. Contohnya macam bila kita lepak dengan kawan-kawan kita, bila kita tengok orang lepak dengan family diorang, macam contoh you pergi restaurant, of course lah you akan observe, contoh while waiting for your food, you tengoklah table tu, you tengok table ni, you tengok table depan belakang. communication tak ada. Tak ada communication weh. Betul. Tak ada communication. Semua orang distracted. Semua akan Betul. duduk je dekat table dah lah. Sekarang nak order pun dah tak ada human interaction. You order pakai QR. Dah tak ada dah orang datang. I Memang geram terang-terang benda kena tu. pakai I pegang phone. geram benda tu. Lepas tu once you dah klik order, dah submit order, while tunggu makanan, pap, you main phone you, I main phone I. Tak payah sembang. Ni WhatsApp. WhatsApp depan-depan kalau gaduh. Kadang-kadang kau duduk sebelah dengan orang tu pun kau WhatsApp orang tu. Itulah yang I cakap tadi ni. Kan? Maksudnya apa ni? Macam you faham tak? Macam kenapa tak Sepatutnya cakap? kita macam it's nice to have to interact with people, you know, to Yeah. like bila bercakap tu Betul. kan, Yeah. kita tengok mata, you know, look into my eyes, I look into your eyes, sweet-sweet gitu. Tak semesti dengan couple Boyfriend je, or kawan husband pun. you ke, kan, tak, macam dengan kita kawan. kena banyak macam contoh Kita kita kena tengok buat each other At phone. least macam, kita tahu orang tu ikhlas dengan kita. Orang tu tahu ya, tengok ni ikhlas. contoh macam contoh macam kena order Syakira makanan kan, kan? Syakira, you buat rambut baru, macam you notice about the changes on people, you know, you hari ni ada eyelash you cantik. Senang baju you lah, earring you, faham tak? Habis kau kalau kita bukan nak puji, nak minta pujian, tapi tu cara kita interact. Yes. Faham tak? Nampak ada keikhlasan dekat situ. Yelah. Sekarang Bila ni dah orang ada puji pun sekarang, kat phone dekatnya. Exactly. Lepas tu you Cantik tak lah tahu I nak cakap lah. Yang penting cantik you kasut don't know whether it's genuine or not because you can't see the expression. Betul. Kejap lagi WhatsApp kasut you cantik. Boleh. Tapi itulah maksud I. Bising-bising je. Tu maksud I macam apa tu, obsession dengan social media these days ni memang I think memang memberi impact yang tak bagus lah, negative towards kita punya life kan. Dengan kawan-kawan dengan kawan-kawan, dengan partners, dengan family. Bila ada family day, dah semua orang sibuk main phone. Tang mana yang family day? Dah tak ada function. Tapi family dia bukan ada sukan ke? Macam ada aktiviti sukan Yelah, ke? memang betul. Main apa Memang tepi betul. pantai Tapi ke? maksud I, bila dah pada lunch, example lah, dah habis sukan-sukan tu, you duduk lunch. Adik-beradik you, cousin-cousin you, Semua buat hal main phone. sendiri. Semua buat hal sendiri. So we have to actually go back to zaman dulu, tak ada social media. Kita more interact with each other, Betul, right? correct. So we have to Memang. actually macam benda ni kita kena pandai lah. I rasa benda ni diri sendiri kena pandai asingkan. Macam you have to have limit. Phone phone limit kan. Phone time tu macam balik rumah pak. Okay, let's not put the phone aside. Okay, mami jom borak dengan mak, borak dengan abang, borak dengan partner you. Tak payah nak main-main phone sangat. Okay. So kes perceraian pun berlaku juga disebabkan social media. Korang perasan kan, a lot of people cheat dan tiba-tiba dekat Instagram, or probably adalah for me myself, adalah a few people yang I kenal, pernah jumpa From social media no, bercerai. bukan, memang jumpa in real life. Uh-uh. And then lepas tu dia message I, dia cakap hi, tapi lepas tu I macam I couldn't care. I tak kisah pun kau dah kahwin ke apa benda. Tak, I mean like I tak adalah tanya, kau dah kahwin? You dah tak adalah first I would ask that. Tapi kau friend dengan aku kat social media. Lepas tu tiba-tiba dia cakap, sebenarnya saya sunyi. Wife saya dengan saya dah tak duduk serumah. Tapi still wife kau kan? Faham tak? Tapi dia contact I through social media. So I start like macam, can you not? You know, I draw a line lah. I tak boleh. To me that's a no-no. Tak kisahlah kalau selagi kau beristeri, aku tak akan jadi nombor 2, nombor 3 ataupun the third wheeler lah. No. Yeah. Of course. Betul. Means from social media lah. Social Again media, from yeah. social media. Maksudnya bukan nak kata lelaki saja. Kita tak nak lah kan cakap lelaki, perempuan pun. Maksudnya pun, chances to actually
cheat on your partners tu, tak kisahlah yang dah berkahwin ataupun yang masih single tapi dah ada relationship, higher chances to actually curang through social media. Kita bukan nak pakai gender. Kita bukan nak pakai gender lah. Kat sini perempuan pun ada setengah melayan. Maybe kalau orang tu bukan I, contohnya sebab I pun single. Kalau let's say I'm the type yang macam kesunyian ke apa benda ke, aku melayan. Jomlah kita pergi coffee. Bini I tak ada kat sini, outstation ke apa benda. I macam okay, jom. Lepas dah coffee, lepas tu you know like what's next? So and then lepas tu you know like I feel like that's the negative side of it lah. Of course lah. It's like misuse of the social media. Misuse, Kalau abuse. kau nak keluar, because I ada banyak kawan laki-laki yang I lepak. Tapi seorang bila orang dah start kahwin, dah ada family apa benda semua, dah kurang. I draw a line lah. I macam tak apalah, you spend time with your family lah. You know like that's much more better. Sebenarnya your wife kan, apa benda. kalau dah ada niat nak buat jahat ni, memang dia senang je lah. Sebab sekarang social media kan senang nak interact dengan orang. Tapi Dia macam niat tu, dia macam expresskan benda tu. Cepat kan. Dulu betul. agaknya Cepat social speed media, laki-laki yang memang nak chat tu, perempuan-perempuan yang nak chat susah sikit, kena jumpa kat luar. Lepas tu sebelum Telefon jumpa tadi nak kan. cari kan, dia tulis surat. You nak faham cari tak? kat mana dulu kan? Contohlah you dekat office kan, contohlah you Kawan perempuan, office je lah kot. you dah kahwin Kawan dan you office. bosan dengan lelaki you. Contoh. Lepas tu you suka kat colleague you ni. Lepas tu macam hantarlah surat, letak apa bawah meja, lekat dengan selotip. Tak, you faham tak zaman dulu macam mana? Dulu nak chat ada social interaction jugalah, babe. Maybe Tak ada social maybe media. tu cara dia lah kan. Ataupun Dia takkan kita daring you pergi kat dia, you macam terjumpa cute lah. dekat pantry Tu, ke kan. I Terjumpa rasa dekat terlanggar. pantry. Dulu lain sikit. Terlanggar tangan. Dulu macam terlanggar. mungkin dekat je lah, terpandang mata. Macam tu je lah. Lambat lah. Sekarang Kita ni, lambat weh. Proses nak sekarang ni cerita okey. lambat. Aku nak cheat hari ni. Jom apa cari. DM je. Dah. Mana perempuan yang nampak Sekarang kan dah ada ni, yang macam I tak tahu is it still around, yang macam friend finder ke apa benda, the person near you. I rasa benda tu kat dalam WeChat ke apa benda kan, you boleh I don't cari know, weh. orang yang close. Actually Snapchat pun tak salah you can find locate people that who's near you, Really? your around you punya area, proximity you. Okay. So you boleh macam connect. I rasa lah, tapi I'm not sure whether we can text ke apa benda. Tak silap I ada apps tu, tapi sekarang ni honestly is draining. I tak nak. Ya. Draining gila. Sekarang ni I pun nak tambah sikit lah kan pasal this Tambah. negatif ni. Sebab ni I rasa ni penting lah, ni serius sikit Sebab pasal yang sekarang ni ada sekanak-kanak sekarang ni, dia macam terdedah dengan sexual grooming by online predators. Oh yes. Faham That's tak, babe? true. Ada baru-baru cerita, tapi cerita ni bukan pasal anak cakap macam dia orang kan, dia start to follow you, they like you, they like lah, dia start groom giving lah, praise you, dah start dah. praises. Lepas slowly tau, dia orang akan masukkan topik-topik seks dalam pergaulan. Slowly betul. dia suruh budak buat ni, budak buat tu. Lama-lama jadi teruk. So sekarang ni I cakap lah, yang ni kan, ni sebenarnya kita punya cara dia sebenarnya pantauan dari government and juga ibu bapa. Ibu bapa penting untuk nak mengajar budak tu yang the sexual grooming ni. Macam mana cara orang sexual grooming, so budak-budak ni boleh identify, boleh avoid and juga boleh report kalau ada apa-apa berlaku kepada Honestly, orang ni benda kan. tu Tapi berluasa ke kat Malaysia? Berluasa. Tapi korang dia macam ni juga tau. Sangat-sangat. I nak ikut apa yang Syakira cakap. Benda ni memang kena pantauan daripada ibu bapa kan. Tapi problem dia macam ni. Macam mana ibu bapa nak pantau kalau ibu bapa pun buat benda yang sama? Betul. Duk hayal. You faham tak? Ada lah. Sebenarnya dia kena macam, dia kena tahulah sebenarnya Kena ada juga awareness ada awareness tu. Kena That's ada, why lah kena government ada. probably kena bagi more Education about this. and juga sharing about pasal this. there is also apps where you can boleh tahu apa budak tu tengah history, apa website history dia. semua. And juga one of my colleague, dia boleh pantau anak dia boleh monitor handphone yalah. anak dia. Hari ada ni apps, yes, hari ada ni apps. TikTok dia berapa jam, hari ni Instagram dia berapa jam, dan lepas tu dia akan sekat. Apa Because nama app ni? I tak sure, nanti I tanya balik Nanti dia. dia share lah nanti. Tapi sebab anak dia dah remaja, I think about 15-16, so dia akan cakap, dia akan tengok, monitor hari-hari, dia monitor, dia tengok balik rumah, balik kerja, dia tengok this is anak good. dia punya apa. Anak dia sekolah asrama, dia yang bayar bil, dia yang bayar semua, so dia boleh monitor. And then dia pantau, dia tengok. Lepas tu bila anak dia cakap, I tak boleh nak buka Instagram. Aku dah tengok dah kau punya Instagram ni, kau tengok lama sangat. Maknanya bapak dia boleh lock. Ya, dia boleh lock. Oh, very good, macam child lock, something like that lah. Tapi dia ada cerita dengan I hari tu, tapi I tak ambil pot, I tak ada anak pun kan. Tapi tak apa, benda ni bagus juga untuk pendengar-pendengar ChatterBox Trio untuk episod ni. Kalau you guys tahu, you guys boleh share dekat comment box kita. Bagi tahu kat kita, Because it's boleh good to kongsi share dengan juga. ramai yang there is such an app. Dah lah dia bayar bil. Tapi dulu masa zaman-zaman I dulu,
kita pakai top up, prepaid. Yelah. Sekarang ni baru postpaid. Maybe yelah. dia bagi anak dia postpaid ke apa benda. And then everything dia monitor. But it's important Betul. control. Sebenarnya memang impossible to be aware, to control. Tadi But cakap kan, it's good to know there's such an app. Betul. It's good to know there's such an app yang boleh bantu kita, mana tahu in the future, in the short term future ke, kita ada anak ke apa benda semua kan. Tak semesti anak je, anak kawan ke, anak saudara Kadang-kadang buah kan ke, anak jiran ke, memang God kan, daughter you. memang kan. impossible lah you nak macam nak betul-betul 100% pantau anak you. Takkanlah you letak drone pula atas kepala anak you kan. Memang impossible. Tapi benda-benda ni kita boleh ada. Ni benda-benda yang orang dah bagi. Yes. Yang memang benda-benda yang macam Is the app teknologi free? dah bagi. Is the app Maybe free? bayar pun penting bayar je lah. Yelah. You know? Mungkin bayar lah kot Probably bayar, tapi I'm kot not sure. premium Maybe I bayar can lah. double check with her. It's good to So, share dah. tu benda ni. So untuk pendengar-pendengar yang tahu, silalah share. Kan? Betul jugalah. Apa dia? Tak share pasal app ni, because ya, I ya, also ya. want to know what's the app. Betul tak? I pun nak tahu juga. Lepas tu, since I nak also echo apa yang Syakira cakap, since kita tengah bercakap pasal kanak-kanak, negative impact on social media, ada few more things yang kita boleh kupas kan. Another thing yang memang I rasa Malaysia ni memang power lah, cyberbully. With social media, betul. cyberbully, I cakap kat you, Malaysia, Yang baru-baru ni ada seorang TikTokers bunuh diri sebab ada orang kutuk dia dekat social media. Dia tak tahan. Oh, is it yang ada yang macam ada yang Indian lady. Indian bapak dia jalan-jalan yeah, bapak dia tu babe. yeah. Yang itu jalan tu. That's no joke guys. Geram tak, dia I tapi tengok. macam kadang-kadang kan Orang tu memang depressed teruk. Ya, tau. masalahnya bila you Sampai cakap something they commit macam suicide. for myself, I jenis I take things seriously. I take things personally. Yeah, Walaupun kadang-kadang orang tu no intention to actually hurt your feelings, hurt my feelings, tapi at the same time sebab tu I'm a very sensitive person. Yeah. So benda macam ni kadang-kadang will cause you mental health issues jugalah. Correct. Depression apa benda, suicidal. I think suicide issues in Malaysia ni pun meningkat. Yes, I dengar of course, berita hari tu. through social media. Ya, through social media. And then lepas tu masalahnya kalau kita yang dah berumur macam dah dewasa, dah matang macam ni pun kita ada still that kind of issue. Apa lagi kanak-kanak, apa lagi budak-budak Betul, sekolah, babe. budak-budak sekolah rendah, sekolah menengah. Sebab sekarang ni kalau you perasankan the budaya ni, satu orang start komen negatif, tiba datang semua berjemaah. join. Ya. Ni Betul. keyboard Komen warriors tu berjemaah negatif, lah betul datang. tak? Ya. Tak, Ini tapi sebab- kadang-kadang I question keyboard warrior ni, is it seorang je ke? Sebab like I said just now, diorang ada banyak accounts. Tak, we Tengok. call themselves keyboard warriors. Usually Means kalau orang yang political, mengutuk-ngutuk ada keyboard warriors. netizen. Ya, dia Tapi diorang kan, penting. korang perasan tak, keyboard warriors ni dia memang power lah. Power maksud I dia memang tak ada kerja. Kat rumah tu dia memang tunggu someone make mistakes ke, someone apa betul. ke, cakap salah ke, pump. Pada- ada masa Kalau pada dia I buat rasa benda that's tu. why I Sebenarnya kata dia dorang memang ni- power. Tak Dorang tahulah dia sebenarnya, kerja apa, babe, tapi dia dorang memang banyak ada, masa I rasa dia. lah, dorang ni semua ada masalah personal sebenarnya. Masalah Dorang hati ni punya tak juga, I dapat, rasa. dorang ni tak dapat nak Attention. luahkan Attention, perasaan betul. terpendam tu. So Betul. dorang main muntahkan aja dekat social media tu apa nak tulis. So yalah, benda-benda budaya ni memang I rasa memang sangat-sangat teruk kita lah. nak avoid, nak tapi avoid. tak boleh avoid selagi kita ada social media. Tapi we live in the era yang memang social media diperlukan. Sebab macam kita dah kupaskan tadi, sebenarnya social media ni bagus kalau you tahu macam mana nak utilize it in a good way. Tapi dalam pada kebaikan tu, kita pun tak boleh nak lari daripada keburukan social media. Correct. Macam cyberbully ni, Malaysia, I think there was this year yang I can't remember which year. Malaysia is top 20 if I'm not mistaken. Oh, Betul-betul wow. lah. Top Yes, 20 yes, tau. yes. 20 most cyberbully In the world. Yes, in the world. Wow. I can't remember, I check masa tu 3 tahun lepas ke 4 tahun lepas ke, I can't remember, but dia top 20. Okay, tapi I think it's not just about bangsa ataupun agama ke apa benda. Ada setengah orang memang tak puas hati. Yelah, memang lah, it doesn't matter. Yeah, it lah, doesn't you- matter Sebab lah dia kan. Sebab dia rasakan social media ni kan dia ada the Freedom. nature of social media kan, ada anonymous nature of social media. Diorang rasa Betul, diorang betul. tak tahu siapa diri dia. So Yelah, diorang rasa yelah. bebas nak komen negatif sebab diorang rasa diorang tak kenal dia, so dia rasa bebas lah untuk dia boleh dia tak cakap fikir pun apa apa-apa. consequences dia, Betul, main betul. hantam je buat. Sebab diorang rasa diorang tak tahu. Tapi lepas tu bila dah Dia bila we tak ambil catch them, responsibility pun. bila we Dia- catch them, I dia muka rasa keluar. yang Tapi yang tu dah. yang buat TikTokers tu meninggal dunia, yang bunuh diri tu, dia tak mengaku bersalah. If I'm not mistaken, one of the first or second hearing dia kena bawa pergi mahkamah. Dia tak mengaku bersalah. I rasa akhirnya dia Maybe mengaku dia bersalah. rasa dia tak salah lah. Masa dia buat tu, dia rasa macam, no lah, I It's comment not my biasa fault. je. Suka hati dia lah. Kenapa Tak, dia actually sensitif I sangat rasa macam I'm not tu? sure. I rasa dia mengaku bersalah in the end, tapi there is no apa nama dia tu law govern this. So that's why dia dapat RM1 ke apa entah. Yeah, I remember lah. Sekejap.
I Something think like RM10. RM10 ke apa. Tapi itulah, something like that. itu pun something yang government kena look at lah. But I'm not Yeah. sure whether The benda lawmakers kena lah. adapta The lah. lawmakers Kita tak need to tahulah. do something about Yeah, this but I lah. don't- Kita boleh bersuara je, kita Yeah. boleh bagi pendapat. Yeah. Tapi at Tapi the end kalau of the day, law already stated like that, so you Betul. can't do anything. Tapi Betul. kita boleh change kan mana benda-benda yang dia ada. So basically government so boleh bentangkan baru Dalam punya parlimen, parlimen Dewan baru Rakyat, punya. Dewan Because Negara. sekarang ni dah lain dah. Sekarang ni our life our apa kata the crime bukan saja crime bunuh-bunuh depan mata tu je. Sekarang ni Through memang social social media very ni pun very bunuh- actually kalau Actually bunuh not online only crime Malaysia teruk. tau, yang pasal yang commit suicide, pasal cyberbully ni I rasa US tu one of the highest yang commit suicide pasal tak boleh terima lah basically netizen mengutuk dia macam Diri, buat live, dia rasa diri dia cantik apa semua, tiba orang kutuk dia macam yang kita punya no, case orang, ni. ya betul. Kesian tau. Dia memang selalu in the end orang selalu kutuk rupa paras tau. Yelah, Itu yang paling terkesan kot. Body Perasan tak? shaming lah, Body body shaming shaming. saya juga. Body shaming. Tapi korang tahu tak, yang ni pun something yang it's good to share to our listeners and audience and our viewers lah basically. Sebenarnya ni pun lagi satu yang nak kena ketengahkan before kita end session kita episod ni. Sebenarnya kita ni ada helpline tau, helpline for cyberbullying. So kalau Yeah, you betul, rasa betul. you personally affected lah, personally attacked by keyboard warriors ke kawan you ke apa ke, whenever you feel like you kena bullied on social media, you can just call our Malaysia punya cyberbullying helpline, which is HEAL 15555. I pun baru tahu pasal ni korang. Sebab this is something yang tidak diketengahkan. diketengah dan Betul. gembar-gemburkan. Benda ni nak kena something happen, something explode, something Betul. jadi baru okay. Barulah. Actually kita sebenarnya Yelah. kita ada talian. Betul. Ini. So I hope Betul bila juga. ChatterBox Trio ni mention Dah, pasal ya, this betul, Heal betul. 1555, sibuk lah kau, memang kena 3 orang lah jaga phone tu. Yalah. Baguslah. I mean kita bukannya nak macam nak banyak sangat orang call benda ni. Tapi Yeah. it's good Tapi that baguslah they get ada. more calls actually. Sebab cyberbully Malaysia is macam kita cakap I tadi, rasa there benda was a ni time top ramai 20. je orang kena bully. Ramai, cuma tak je. berani nak bersuara Cuma because dia tak ada tak tahu, channel. dia tak tahu mana nak channel. Maybe Tak ada masa dia kena platform. bully, kalau orang komen dia punya, let's say dia punya personal, Dia terus delete account dia, tantah. Sekarang ni lah kita pun I rasa kita dah panjang jela dah elaborate Betul, pasal kan? benda ni. Betul. Sebelum kita stop benda ni lah I nak tanya korang lah. Sebenarnya korang sebenarnya I nak cakap lah dulu yang social media ni sebenarnya kalau korang gunakan dengan bijak, sebenarnya kan cakap dia punya positive dia is limitless. Yeah. Semua benda is because everything is at your fingertip. Everything Yeah. laju je nak datang. Yeah. Tu that's why kena gunakan dengan cara yang baik. So so before nak stop nak end this topik hari ni, kita pun dah macam-macam dah cakap dah. Tapi korang ada nak tambah ke? I rasa to conclude this, I feel like personal pesanan I lah dekat kita punya viewers, listeners semua. I rasa jangan takut nak basically use social media. Nak jadikan social media ni sebagai platform untuk you berniaga, untuk you reconnect dengan kawan-kawan lama, networking, untuk you learn new things through social media, untuk you macam Syakira tadi point you mention pasal cari kerja apa semua kan, sports, betul-betul dan sports, reconnect stuff dengan like orang that. yang share same interest. Yeah, Jangan takut, correct. gunakan. Gunakan. And jangan disebabkan social media ni ada terlalu banyak negative impact, kita tak perlu rasa macam I don't want to use lah because too many Cuma things berhati-hati. I'm not confident that I can actually nanti cyberbully lah. I rasa benda Correct. tu we have to actually go through it Kita dengan kena go hati yang kental. Nak buat macam mana kan, social media membantu kita sebenarnya. Betul lah. Kita tak boleh Betul. nak lari daripada that fact. So Kena berhati-hati lah. kena berhati-hati, berwaspada. Fikir kan, macam fikir dulu. From my side, from my point of view pula, I rasa kena use everything moderately. Moderately. You nak jadi negatif ke, nak positif ke, nak tegur orang ke, kita kena secara berhemah. Kita kena consider hati dengan perasaan orang lain. Betul. Let's say before posting, before typing, cakap macam ni, maki-maki orang tu, fikir kalau benda tu dilontarkan pula pada kita, Apa pada you diri rasa? kita, apa yang kita akan rasa? How would we feel? How would I feel if I say such a thing? Yeah. And then lepas tu, let's say you kenal orang tu personally, you tak suka Yeah. cara dia ke apa, jumpa or call or WhatsApp, much more personal. Or DM instead of like posting dekat dia punya page. Contohnya Instagram page. Senang je babe. You don't like that people, you rasa orang tu toxic dengan you, Yeah. block. Betul, block. But you pun ada social media kan. You also have you pun boleh buat apa yang patut you buat. Which is kalau ada orang rasa you ada personal vendetta against you, block. Block. End of story. Filter. Yeah. Sekali lagi lah I nak pesan juga to subscribe to our channel. Yes, correct. Jangan lupa Yes. ChatterBox Trio. Subscribe to ChatterBox. That's all. We hope to hear from you, Yeah. your take on our
episode kali ni. Like Comment. if you guys have any experience ke, you can share to positive. us. Kalau you tak we nak want to share know. dekat YouTube tu secara DM pun terang-terangan, boleh. you boleh private message ke, private. tak ada Kita masalah. takkan share kan pun. We would love to know Ha-ha. if you have any positive impact and negative impact yang we would kita tak love tahu. to know Ya. your opinion Yang kita lah, tak basically. elaborate lagi. Ataupun Yes, correct. pengalaman Yeah. korang kalau pernah kena ini kena itu, Yeah. jangan takut sebab kita takkan share pun. Okay, korang, guys. let's wrap this up. Okay, So, guys. kita jumpa korang Jumpa korang next week, Next next week. episode. next On episode Wednesday. See you guys next week. And with a new topic to discuss. Yeah. nanti Kan? kita akan reveal lah, kita pun tak tahu lagi. Okay, korang. Alright. Saksikan ChatterBox Trio bersama Seri, Mia dan Shakira di waktu yang sama pada minggu hadapan. Jangan lupa follow, like dan subscribe channel YouTube kami. Anda sedang menonton Mad Grape TV.